Ceritakan pengalaman bagaimana dimasukkan ke hospital awak ICU. Ramai nak tahu. Pulak dah. Ya sebenarnya bukan ICU, CCU. Ha. Jadi kita ni bukan gebor, bukan pesang. Dan tengok kereta pesang jatuh tangga, jatuh dalam bilik air macam-macam pesang. Nah, cuma kita exercise. Bila exercise, dah lama dah exercise. Nah. Ha, jadi exercise berat selalu, jadi berasa sengih. Bila sengih, kita panggil doktor tak? Ha, bila 4 jam tu dah hilang ni. Doktor cek dia kata lemah sikit, dia jutang jatuh. Kita pergi hospital. Hospital lah. Kita nak pergi dengan kereta, dah boleh bawa kereta tak apa. Nah. Doktor kata ni kena panggil ambulan. Mari ingat ambulan. Sebab ambulan tak payah daftar, terus masuk duduk dalam, senang. Kau pandai. Nampak? Siapa Dino kat kecemasan doktor malam. Nah, doktor eh tak alha. Bodino ICU Bodino. Tak ada orang sikit lagi bolok dengan orang ramai. Kita buka CCU. Faham? Ha, bukan kita patut masuk CCU. Kita buat biasa je. Tak check biasa dia buka CCU. Kat dia di sini orang tak boleh masuk. Pintu kunci. Faham? Ha. Kita masuk kat sisi wang ni tubuh aku sini pula. Dok tiga orang lagi pakai topeng tu M16 belaka. Kata buat apa pun dok bos sini. Ha, jadi doktor awak kenal-kenal saja nak bos situ. Nah, tamu ikan orang masuklah ramai. Neh. Ha. Kita bangun malam pukul 4 pagi, 5 pagi. Oh, lain tak lah sisi you. Pakai aku laser belaka dah ni. Nah, kita seorang pun duk main mesej totak. Facebook kau lain. Oh. Aku buat lagi. Nampak? Ha, rupanya sihaja je bos situ. Pagi esok tu kita nak balik lah. Tak apa-apa tau. Nah, ha, doktor biar bak semua boleh balik tau. Kata-kata saya balik lah. Pihak sini 5 hari. Pulak dah. Kata-kata kalau orang mari, buat tidur lah. Bila buat tidur kan tak mari. Jadi tak sibuk kan. Kita buat tidur. Tubik dalam internet. Dah agak dah. 50-50. Tidur. Nampak? Ha, tu cerita ni. Leh? Ha. Tapi jadi dia nak tambah orang mari juga. Neh, siapa pakai taket ni. Nampak? Ha, Messi tembok lari habis. Tengah malam tu Messi mari. Kita ingat nak wap dia, padanglah. Kita nampak kita tengok. Ngakok kat belakang tiga orang, empat orang. Nak. Nak ambil hamba rasa. Messi duduk belakang kita gitu, kawan ni tukang pukul. Dia ni. Kata celaka, aku tengah tidur ambil hamba tu. Jeng. Nah, dah muka kita dah tidur dah. Kalau tidur balik awal tu. Jadi